Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tunjuk macam mana kita nak set meeting Google Meet menggunakan Google Calendar. Okey. Pastikan kita install Google Calendar. Ni guna handphone. Okey, ada Google Meet. So kita masuk Google Meet. Okey, set new meeting. Lepas tu dia akan keluar macam ni. Schedule in Google Calendar, start an instant meeting, get joining info to share. Okay, kita ambil schedule in Google Calendar. Okay, dia keluar dekat Google Calendar ni. Lepas tu kita type lah, katakan kelas mengaji Nukman Naufal. Okay, event dia ni. Lepas tu kalau setiap hari, buatlah all day. Kalau bukan setiap hari, tak payahlah all day. Tapi kalau nak buat setiap hari Khamis ke hari Jumaat ke, Boleh set dekat sini lah. Okay, tak kisah, kita ambil je satu hari. Katakan hari ni kan. Okey, pukul berapa? Okey, pukul 9. Lepas tu sampai pukul berapa? Sampai pukul 10. Ha ni. Tak kisahlah, yang sampai pukul berapa ni pun tak apa. Kalau kita tak sampai pukul 10 pun tak apa. So, hari Rabu, setiap hari Rabu. Okey, does not repeat. Does not repeat ni maksudnya hari ni saja. Kalau nak buat setiap kali, kita repeat lah. Every week. Okay, every week. Lepas tu yang ni set 10 minit before kelas tu, dah ada notification. Dia akan hantar notification. So tu je, tak ada apa dah. Lepas tu kita save lah. Okay, save. Lepas tu dia akan ada dekat sini, kelas mengaji ni. Lepas tu setiap kali pergi dekat Google Calendar ni, kalau nampak kelas mengaji ni, nak ambil dia punya link, ambil je lah kat sini. So setiap kali kelas mengaji ni, dekat sini lah. Lepas tu kita share lah dekat WhatsApp. Okay, share dekat WhatsApp. Saya share dekat sini. Katakan saya share dekat sini. Okay. Ni, saya share dekat WhatsApp. Oh, saya pergi kat status pula dah. Okay. Silap pula. Saya share dekat WhatsApp saya. Okey, ni kita pilih lah WhatsApp siapa yang kita nak. Okey. Dia akan keluar macam ni lah. Kelas mengaji Nukman Naufal hari Rabu. Ni, lepas tu bila kita nak buat hari Khamis pun boleh, kita guna je lah link ni, tak ada masalah. Maksudnya link ni link dah, yang dah tetap lah. Jadi dia tak ubah-ubah. Lepas tu bila kita nak, bila kita nak masuk apa ni, nak masuk meeting, kita tekan je lah link ni. Okay, kita tekan link ni. Okay. Lepas tu kita join lah. Kita pun tekan link ni. Tapi make sure yang kita tekan tu email yang mana kita buat kelas ni. Okay, ni tadi saya guna email ni. Jadi saya masuk pun ikut email yang sama lah. Tu je. So jadi kita boleh guna link ni sampai bila-bila lah. Kita boleh guna link ni sampai setiap kali kelas kita boleh guna.